Lihat, banyak sekali di sini kawan. Banyak busanya, keren-keren. Keren. Lihat, ada badak berjula satu dengan banyak busa kawan. Wow, keren. Keren sekali kawan. Wow. Keren. Mari kita siram. Keren, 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 keren. Wow. Keren kawan, habis mandi kawan. Mari kita letakkan di sini kawan. Wow. Yap. Ada lagi kawan. Wow, rusa. Banyak busanya kawan. Keren. Mari kita siram. Mari kita siram. Cukup. Habis siram. Wow. Disiram. Letakkan di sini kawan. Wow. Keren. Lanjut lagi. Lanjut lagi. Ya. Ada harimau. Keren. Harimau. Keren sekali kawan. Mari kita siram. Wow. Cukup. Bersih kawan. Ya. Keren. Keren sekali kawan. Taruh di sini kawan. Wow. Keren. Siap. Apa ada lagi kawan? Wow. Banyak-banyak. Banyak sekali. Ada gajah kawan. Wow, ada ganja kawan. Banyak busanya kawan. Mari kita siram. Oke. Mari kita siram kawan. Wow. Sudah bersih. Oke. Kumpulkan teman-teman. Keren. Keren. Wow. Banyak tanda kawan-kawan. Ada mobil pemadam. Mari kita bersihkan. Let's go. Wow, keren. Keren kawan. Kendaraan taruh sini kawan. Keren. Apa lagi kawan? Ada truk lagi kawan. Truk madam. Keren. Wow. Mari kita tuju lagi kawan. Wow. Keren. Basah-basah. Keren-keren. Lagi kawan, ada pesawat jet kawan. Aduh, pesawat jet, keren sekali. Wow, pesawat jet kawan, lihat keren sekali. Keren. Lanjut lagi. Lihat, pesawat merah. Keren. Wow. Mari kita cuci lagi kawan. Keren.
macet bermana merah kawan. Keren. Apa lagi ya? Wow, ada Ultraman biru. Mari kita bersihkan. Wow, keren. Lihat, biru kan? Harus bersihkan kawan. Ultraman biru. Lihat, Ultraman merah kawan, keren, Ultraman merah kawan, wow keren kawan, wow. Ultraman merah kawan, keren sekali. Keren. Wow, keren. Lalu, baik kawan. Ultraman biru lagi kawan, keren. Ultraman biru, aduh, Ultraman biru, wow, keren. Ultraman biru, keren. Keren. Sekarang Power Ranger kawan, ya, Power Ranger biru. Keren. Keren kawan. Terus mandi. Keren sekali. Keren. Merah. Power Ranger merah. Keren, Power Ranger hijau, Power Ranger hijau kawan, wow, biru, hijau, keren, lanjut lagi kawan, kuning, keren. Keren sekali kawan, kuning, wow kuning kawan, keren. Lanjut lagi pink, keren Ranger, Ultraman biru, keren. Keren semuanya. Wow. Keren. Motor trail. Wow, keren sekali kawan. Bersihkan. Trail, keren sekali kawan. Wow. Motor. Ada skop kawan. Keren.
Keren sekali. Terus ini aja kawan. Lanjut lanjut. Ada batu, ada pohon. Wow. Keren sekali. Terus ini. Apa lagi ya? Wow, ada dino. Dino banyak sekali. Wah, ada sepeda juga. Bentar. Sepeda juga. Sepeda kuning. Keras sekali. Sepeda kuning. Sepeda kuning. Sepeda kuning, kawan. Sepeda kawan. Keren. Apa lagi kawan? Mobil. Wap. Dino. Dino kawan. Dino. Keren, Dino, Dino. Dino terakhir, Dino terakhir. Keren. Wow, terakhir. Sepeda yang sangat keren, kawan.